Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita berada pada slot yang terakhir slot ke-6 iaitu learning activities eh uh, apps so, Jadi uh, untuk slot ni kita akan berkongsi uh, apakah aktiviti yang mungkin yang kita boleh lakukan. Tapi ini adalah sebenarnya adalah pekang, perkongsian dari segi tools sahaja sebab eh uh, pensyarah mempunyai kreativiti yang yang tersendiri. Setiap orang mungkin ada cara yang berbeza. Mungkin Uh, dari segi aktiviti tu mereka menggunakan sama ada social media ataupun mana-mana tools yang lain kita tengok pada slide apa yang kita akan sentuh untuk uh, slot ni jadi ini adalah slide kita makin makin lama slot makin lama makin sikit dia punya slide maaf lah ha. sahabat saya memang tak sempat nak sediakan uh, slide yang terlalu detail lagilah dah keadaan mendesak seperti ini Okey, jadi ini kita tools yang kita akan kongsikan. Yang pertamanya kita ada uh, video learning dan seperti yang you all tahu dekat YouTube memang sangat banyak eh video-video yang kita boleh gunakan sebagai aktiviti untuk student-student kita. Cumannya yang mungkin yang hmm. saya nak highlightkan adalah lebih kepada yang uh, yang warna hitam tu. So kita juga boleh gunakan uh, portal akademik yang lain. Sebagai so, Contoh kita ada Udemy, kita ada Khan Academy. Okey, jadi saya just uh, contoh kita akan buka lah. Dan untuk, itu adalah video yang memang totally plain video. Tetapi, ada juga video yang sebenarnya yang kita boleh embedkan dengan benda yang lain. Sebagai guys, contoh, ED Puzzle, H5P. Ini adalah satu teknik yang mana, uh, bila pen, uh, student tu tengok video, dia boleh menjawab soalan dekat dalam tu. Maksudnya, video tu tengah play, so nanti dia akan berhenti sekejap, kena jawab soalan, lepas tu dia akan sambung semula. Ini adalah lebih kepada self-learning lah. Okay, supaya mungkin uh, student tu lebih faham apa yang dia orang tengok untuk video tu. Okay, tu video plus quiz kat situ, saya tambah quiz kat situ. Seterusnya, kita ada interactive quiz. Interactive quiz ni, saya tak rasalah kita akan uh, setu banyak. Sebab apa? Interactive quiz ni, uh, dia melibatkan uh, real time. Bermaksud, host kita sebagai pesyarah kena online. Lepas tu, student pun kena online. Tapi, saya listkan jugalah. Kalau mungkin you all nak buat, kita ada banyak yang famous tu quiz is. Kahut-kahut Dah ramai sangat orang cuba Dan juga kita ada multimeter Tiga tools ni dia punya konsep dia Lebih kurang sama juga Maksudnya ada quiz Selepas tu uh, Student akan jawab Secara real time juga masa tu Okey, bentuk dia sama Dan seterusnya uh, Kita ada online quiz juga eh, Berbeza dengan teknik yang atas tu Tapi dia still quiz juga Sama ada kita gunakan google form Ataupun dalam U-features tu sendiri ada quiz Dan juga kita gunakan hash 5p So, H5P nanti kita akan tengok. Dan untuk assessment. Untuk assessment, macam uh, assignment dan sebagainya. Okay, uh, macam student nak present macam mana. So, sama ada real time gunakan uh, video conference ataupun mereka boleh hantar video. Dan antara software yang famous dan ramai juga yang dah guna adalah Flipgrid. So, Flipgrid adalah satu keadaan yang mana student boleh hantar video pendek Dalam kepada kita dan kita boleh tengoklah nanti dan ataupun selain daripada gunakan Fabric, kita boleh juga gunakan LMS. LMS tu adalah uh, learning management system. Maksudnya cara penghantaran tu dia orang guna LMS. Mungkin hantar dekat Google uh, Classroom, mungkin hantar dekat UFuture uh, dan ataupun satu lagi hari tu kita sentuh uh, apa? Microsoft Teams. So ini adalah sebahagian yang kita akan sentuh dan saya akan sentuh lebih kepada yang kita dah boldkan tu sahaja. Okay, kita akan tengok satu persatu. Okey, uh, untuk uh, video learning ataupun video course saya tak akan sentuh banyak. Uh, saya cuma just nak tunjukkan uh, tiga bahagian tu saja. Yang pertamanya kita ada judi.com Uh, ini adalah contoh um, video course yang saya rasa berjaya juga. Sebab kalau kita tengok kat sini ramai student yang enroll dan dia ada uh, yang, berber, yang berbayar dan juga yang free. Sebagai contoh, katalah kita nak cari algebra. So, kita boleh buat search kat situ. So, bila kita tekan search, nanti dia akan keluar. Okay. Dekat sebelah kiri tu, kita boleh tengok ada price dan kita boleh set lah sama ada kita nak yang free ataupun bayar. So, kat sini kita boleh buat activity untuk student kita mungkin nak belajar sesuatu daripada video ni. Uh, dan, aa... Uh, Udemy ni ada dua, dia ada apps juga. So kalau gunakan apps, student tu lebih mudah lah kalau dia nak tengok video apa yang kita suruh tu agak lebih mudah. So ini yang pertama ada Udemy. Yang kedua kita ada Khan Academy. Okay, Khan Academy. Khan Academy.org. Academy. Ah uh, ini pun lebih kurang sama macam yang Udemy dia ada uh, video. Cumanya untuk Udemy, uh, untuk Khan Academy kita boleh set kelas. Dan uh, ada student dekat sini tu beza juga. Tapi dan ada banyak lah nanti. Uh, Subjek ataupun kos-kos yang online Available lah Kenapa saya tunjukkan uh, Benda ni uh, kerana Sebab nanti untuk yang topik yang uh, Berikutnya kita boleh uh, Embed yang video-video daripada Khan Academy uh, Ataupun daripada YouTube Nanti untuk menjadi lebih interaktif Okay uh, ini contohnya lah So dekat sini kita kalau you tengok dekat sini kos pun ada banyak dekat sini yang kita boleh pilih eh, dia ada yang ah, ada banyak ni so kita pilih je lah mana yang bersesuaian Okay, itu eh, kita ada Udemy, kita ada Khan Academy dan yang ketiga adalah YouTube. YouTube semua orang tahu so saya rasa saya tak perlu buka lah. Okay, uh, kita akan uh, pindah kepada seterusnya iaitu video plus quiz. So macam mana kita nak buat video dan masa sama ada quiz. Okay, uh, ini adalah website edpuzzle.com. boleh tanya edpuzzle.com yang mana uh, website ni Uh, akan menjadikan video kita tu lebih interaktif. Okay. Dia akan jadi satu collection of video dan kita boleh uh, upload ataupun embed daripada YouTube, daripada Khan Academy uh, dan sebagainya. Okay. Untuk memulakannya, mula-mula kita log in dulu. Log in. Okay. Saya suka gunakan Google saja. Okay. saya log in gunakan UiTM punya account. Okey, uh, sebab saya dah register, sesiapa yang belum register nanti dia kena register lah. Tapi you boleh log register gunakan uh, Gmail saja. So, kalau you perasan kat sini, yang uh, dekat sebelah kiri tu ada UITM So saya dah subscribe Saya di bawah community UITM So saya akan ada dekat sini Ada 14 orang daripada UITM yang gunakan application ni So macam mana kita nak mula Okay Macam mana kita nak mula Kita tengok dekat sini Kita tengok my class Okay Dekat dalam my class ni Di sebelah kiri ni Kita boleh buat sama ada Kita nak buat manually Add new class macam ni ataupun kita boleh buat tarik daripada Google Classroom. Macam contoh yang saya dah buat ni saya tarik daripada Google Classroom. So saya klik pada Google Classroom dia akan sync terus nanti mana-mana kelas yang saya ada dekat Google Classroom tu ditarik ke sini. Tapi macam saya bagi tahu kita uh, boleh ada dua cara. Manually yang memang tak ada berkaitan dengan Google Classroom ataupun kita nak tarik daripada Google Classroom. So you just click add new class je lah. klik new class macam tu. Okey, tu kalau aku nak buat kelas Okay, sebagai contoh saya buat kelas barulah Swip. ok, kalau yang ini tengok, ada dua, satu klasik satu lagi open Okay, you baca dekat situ untuk uh, open kelas ni, untuk dia, dia tak payah account pun tak apa so, kalau klasik ni kena ada account tapi, apa bagus dia so, dekat sini kita boleh tengok dia punya uh, progress dia So, uh, siapa yang dah buat So, dia ada extra features yang berkaitan dengan klasik ni Kalau open ni tak perlu register Sesiapa pun boleh uh, boleh masuk So, katalah saya pilih yang uh, klasik Tapi, you kena ingat kalau klasik nanti Kita kena masukkan student So, saya buat open dulu lah So, saya klik class Okay, status dia open dekat sini So, kalau kita tengok dekat sini Open Dan kita boleh uh, invite student Ah, yang ini kita bagi dekat student. Kita copy yang ni. So, kita bagi dekat student. So, student akan boleh join dalam uh, kelas ni lah. Okay. Jadi, macam mana kita nak letak uh, kita punya uh, uh, video? Untuk uh, masukkan konten atau masukkan video, kita ada beberapa cara. Okay, you klik pada My Content kat sini. So, kat sini kita ada Add Content sama ada kita boleh upload video kita so kita klik upload video so kita pilih lah video yang kita nak upload daripada kita punya uh, hard disk ke dan sebagainya tapi dia akan ambil masa sebab uh, untuk masuk dekat dalam server limit dia adalah uh, 1GB file tu tak boleh besar daripada 1GB ok, itu technique yang pertama ok, technique yang lain yang kita boleh gunakan adalah uh, kita juga boleh gunakan daripada sumber yang lain Sumber daripada YouTube sebagai contoh. Kalau kita tengok dekat sini, kita ada YouTube, kita ada Khan Academy. Itu adalah sumber yang kita boleh dapatkan uh, file video. Sebagai contoh, katalah saya pergi dekat YouTube. Okay. Katalah saya nak ambil uh, file ni. The great enemy of writing. Okey. Kita rasa saya nak ambil fail ni. So ini dia punya URL dia. Okey. Saya ambil URL tu. So saya pergi dekat sini. Uh, apa yang saya buat adalah search dekat bahagian atas ni. Masukkan dekat atas ni search. So dia akan uh, masukkan file yang YouTube tadi tu. Okey. Dan bila file tu dah masuk, apa yang kita boleh buat Yang pertama kita boleh cut Yang eh, cut video ni mungkin kita tak nak guna semua Kita nak guna sebahagiannya kita boleh cut Ataupun kita boleh masukkan suara Voice over ni kita boleh masukkan suara Maksudnya katalah ni tengah video tu tengah berjalan Tiba-tiba dia dah sampai sini Kita nak bagi lecture sekejap Okay So kita kena masukkan voice over Apabila you masukkan voice over Nanti uh, suara yang asal tu dia akan override Maksudnya suara yang satu tak dengar dia akan dengar suara kita saja. Okey, sebagai contoh, dia jalan kat sini kan. Dia jalan kat sini kita start PC saya lambat sikit. So kita tekan start recording ni. Bila kita uh, tekan start recording ni, kita akan rakam suara kita. Lepas tu dah kita dah rakam, dah puas hati, kita stop recording. So dia akan bertindih kan uh, suara tu okay so, so ada banyaklah kita boleh buat mungkin dekat sini sekali dekat tengah sekali dekat sini sekali kita nak buat kan so kita boleh masukkan suara kita selain daripada tu kita dah masukkan suara kita juga boleh masukkan soalan so dekat sini kita boleh question ada beberapa bentuk dekat sini katalah katalah masa video tu dekat tengah sini saya nak masukkan satu soalan macam tipe choice question so saya klik sini so saya masukkan soalan sebagai contoh ok, lepas tu saya boleh save ok, maksudnya nanti bila student tu tengok video dia sama sini dia kena buat soalan pula yang tadi tu dia dengar dengan suara kita tiba sini dia kena buat soalan pula so dah siap semua tu ok, kita tekan finish ok, dah siap semua tu kita tekan finish Okay, dekat bahagian finish ni, okay, Uh, macam mana kita nak bagi kat student Okay, ada beberapa cara yang kita boleh buat Yang pertama kita assign kat sini So assign ni uh, Ini kan kita tarik daripada Google Classroom Saya tarik daripada Google Classroom sebagai contoh Saya tarik ni, so bila saya assign uh, Ni student-student saya memang daripada Google Classroom Punya student, so dia tarik kat situ Sama ada berapa lama yang diorang tengok Okay, uh, soalan tu Diorang buat ataupun tidak Okay, so dia boleh capture dekat sini itu kalau kita gunakan student daripada Google Classroom tapi itu tak semestinya okay. so itu adalah uh, saya rasa features yang menarik dekat ID Puzzle untuk menjadikan you punya video tu video lebih menarik lah so you all boleh explore benda ni nanti so um, saya rasa itu saja setakat untuk yang ni ID Puzzle ni so kita sentuh uh, software lain pula uh, tools seterusnya adalah H5P. Tools ni ah, uh, memang famous juga dan menarik yang mana kita boleh jadikan uh, kita punya kuis dan sebagainya lebih interaktif. So, ada yang saya nak tunjukkan ni adalah yang pertamanya video dan yang kedua ni adalah berkaitan dengan soalan-soalan lain lah, kuis dan sebagainya macam mana kita boleh buat dia menarik. Mula-mula kita register dulu. Okay, you all kena register. Create, create, free account kat situ. So, macam saya, saya dah register. So, saya klik login saja. So, saya masukkan email. Okay, you all kena create new account dulu eh Kalau sesiapa yang belum register Dia punya h5p.org Okay, dekat sini contoh-contoh quiz -contoh yang, yang yang saya dah pernah dah buat Okay Dekat sini, mula-mula uh, kita masa nak buat quiz tu nak, nak jadikan sama ada video ke ataupun quiz kita Kita create new content Okay, Dekat dalam uh, H5P ni, kalau you tengok dekat sini, ada banyak tau Kita bukannya ada uh, interactive video je Yang saya nak tunjuk ada interactive video Tapi sebenarnya dalam masa yang sama, dia ada mati pecah dia ada quiz, dia ada feeder blank So, dia ada macam-macam sangat ni Terlalu banyak ni dalam ni Yang you boleh pilih Untuk menjadikan you punya uh, quiz tu menarik Okay, tapi yang saya nak gunakan ni, yang saya nak tunjukkan ni adalah uh, Interactive video je saja dulu Sebagai contoh, interactive video, so saya use kat situ. So, bila saya use, maksudnya saya pilih uh, tools ni. Okay, apa yang kita boleh buat adalah dekat sini. Mula-mula ni just untuk metadata. interaktif video. Okey. Yang ini, ini kita masukkan uh, source kita dekat mana. Saya ambil daripada YouTube yang tadi juga sama. So, saya ambil daripada YouTube juga. Okey, next step is uh, interaction. So, interaction ni kalau you tengok, Uh, hash 5P punya interaction lagi banyak daripada ID puzzle Kalau ID puzzle tadi kita ada lebih kurang dalam 3 saja, Tetapi uh, yang dalam ni I memang sangat banyak Kalau you tengok dekat sini kita boleh masukkan macam-macam soalan kita boleh buat So saya ambil uh, sebagai contoh true false je lah Okay, sebagai true false Okay, masa keluar soalan tu dia akan keluar display Lepas tu dia akan keluar button So, apa yang soalan yang saya nak keluarkan uh, Ni label tak perlu Question dia adalah Okay, tu Soalan dia just true false Yang lain ni sebenarnya kalau kita tak setting pun tak apa Okay, tapi you boleh tengok sebenarnya ada banyak sangat setting dia dekat sini Okay, tapi by default kalau you macam ni Lepas tu you click done pun is okay So, jawapannya adalah true. So, you boleh lah true. Macam ni adalah true. So, saya klik done. Nampak? So, bila uh, bila masa yang pertama je, dia, dia dia buka, dia kena jawab. Jalan lagi. Ni, soalan ni dekat yang masa pertama. Bila dia jalan lagi, katalah dia jalan sampai sini. So, saya nak masuk soalan. So, saya letak lagi soalan. Saya ambil uh, yang lain pula. Katalah dekat sini, multiple choice. So, kita nak macam mana? Pause video tu, pause ke tidak? Kalau nak pause maksudnya nanti video tu tak berjalan so dia berhenti. So ni boleh masuk uh, metadata ni tak ada apa-apa. Soalan ni apa? Okey, soalan dia. Okey. Option 1 ada 3. Okey, correct Okey. Option 2 2 Okay, kita boleh masukkan lah. Boleh banyak add option kat situ boleh banyak juga so saya ambil ringkas dan so dekat sini ada soalan juga dekat sini kita dah habis ni semua setting saya terlupa Okay ni dah settle summary task ok summary task ni lepas tu done okay, yang ini summary task ni tak fungsi tak apa Okey, ni tak berisik pun tak apa. Save yang bawah sekali ni. Ha ni bawah ni kecil ni, save. Klik save dulu. So bila kita dah save, okey ni dah siap lah kan? siap. So bila kita play saya play. Hmm. Play je dia terus stop. Dia kena tekan ni jawab soalan dulu. Okay, true. Check. Continue. Okay, jalan. Lagi buat lagi soalan. Dia teruskan video dia jalan lagi sampai sini. Okay, sampai sini. So, nanti dia keluar lagi. Okay. Sampai sini. show when people died at the Oscars but upbeat and at lightning speed. kalau you perasan dekat sini dia bulatan kan, ini ada pilihan sama ada kita nak dia keluar terus ataupun sudah kena klik dulu baru jawab. Okay ini uh, ada pilihan. Jadi dua pilihan tadi. Saya mungkin terlupa nak terangkan. So continue. So ini adalah contoh yang mana H5P juga boleh uh, jadikan you punya video interaktif. Okay. Alright macam mana cara kita nak share kita punya content ni dekat dalam Google Classroom ataupun uh, LMS yang lain pergi dekat bawah ni ada perasaan embed ok, yang ini yang kita copy ha, ni kita bagi dekat student source ni ni kita bagi dekat student ok, sama ada uh, ada beberapa cara lah sama ada kita nak hide advance ataupun kita nak ambil yang atas ni kalau kita pergi dekat MOC yang uh, kita paste adalah yang ini Sebagai contoh saya masuk dekat U future. So saya masukkan dekat bahagian learning activity sebagai contoh ini saya masukkan satu post ok so dekat sini saya masuk dekat sini kita klik pada ni youtube ni lepas tu kita paste url tadi tu lepas tu kita klik ok dah siap semua saya tekan submit Ok, kalau saya klik pada video tadi tu, start now. Ok, video yang tadi tu yang ada soalan tu nanti dia akan, uh, akan diletak dekat sini. So, saya play. Ok, dia kena jawab soalan dulu. Ok, continue. Sama juga tu. So, dia boleh embed di mana-mana lah. Google Classroom ataupun YouTube itu sebagian satu saja yang saya tunjuk tu adalah video interaktif Tapi kalau kita tengok dekat dalam ni Ada banyak lagi Saya ada banyak lagi yang you boleh buat Bukan satu saja. Ada bermacam-macam lagi Katalah you all You all mungkin boleh explore sendiri nanti Create new content Saya tunjuk yang last lah eh Okay katalah saya buat dekat sini apa eh Uh, kalau kita pilih yang quiz set ni Sebab dia set Bila dia set, dia boleh multiple type Bermaksud uh, bentuk soalan yang macam-macam Sebagai -macam. contoh, kita masukkan soalan yang pertama berbentuk multiple choice Lepas tu, soalan yang kedua berbentuk uh, drag and drop Soalan yang ketiga berbentuk fit in the blank Soalan yang kini, so ada boleh banyak bentuk Okay, bagi contoh yang inilah so drag and drop eh, kita katalah yang ni multiple choice so multiple choice just ikut arahan dia dekat atas ni contoh ni dia punya soalannya apa ok so sama juga yang macam tadi so kat sini boleh letak soalan so ni katalah apa tu ni crack So kita boleh letak option juga Lepas tu dah siap ni Ok ini adalah untuk soalan yang pertama Ok untuk soalan yang pertama Lepas tu kalau kita dah siap yang penting kita save dekat bawah ni Ok yang Kat yang tadi saya buat ni Remove Saya buat terbanyak sangat Saya remove dulu Ok soalan saya pertama multiple choice Soalan yang kedua Adalah saya ambil uh, fit in the blank So fit in the blank so saya masukkan dia punya soalan dia ok fill in the blank oh dekat sini oh fill in the blank ni jadi dia, dia punya teknik dia yang mana yang dia jumpa asterisk ni dia akan jadikan kosong sebagai contoh Tiga, um, equal baby. to 5 kat ni saya letak s Okay. It. It like you know, ok dah siap semua dah siap siap save here okay. oh ni siapa ni ni data ni tak kisah person set Q1 sebab so, contoh. untuk Q1 yang setting-setting tu tak payah pun tak apa ok lepas tu saya save terus ok bila saya dah save uh, ni contoh quiz 1 tadi so dia ada set kan lah ni yang kita dah buat tadi ok contoh ni ni check ok lepas tu next soalan kedua nampak ni ni finger blank so kita kat sini 3 dia check lagi so dia finish kalau kita nak letak dekat dalam mana-mana, tempat lain, Google Classroom ataupun future ni dekat sini ada embed. So, just copy benda ni. Copy. Lepas tu pergi dekat future sebagai contoh. Uh, kat last, so saya back to learning activities. Okay, saya tambah satu lagi post. Q1. kepes okay, sini Okey Q1 Ha ini soalan yang kita dah buat dari dekat H5P. So student masih lagi juga boleh jawab dekat sini. So kita check The next Soalan seterusnya adalah ni part check, ah, salah So itu yang kita boleh gunakan H5P, so you all boleh explore Sebab ada banyak sangat jenis-jenis Soalan yang dekat dalam H5P tu Okay, ini adalah pilihan Yang lain, kalau kita tak nak menggunakan tool Tools yang tadi tu Ataupun kita tak nak gunakan Ufuture Sebab dalam Ufuture pun ada nanti Ufuture uh, saya dah tak tunjuk lah kot Sebab you all dah biasa juga So Google Form ni pun ramai yang dah guna Okay, cumanya yang mungkin saya nak highlightkan ada sedikit je beberapa perkara yang mungkin you kena pastikan. Okay, adalah Google Form. So, kita start daripada blank kat sini. Okay, untuk oh, uh, ini contoh tak kisah apa-apa. Kalau kita buat quiz 1. So, ni ada soalan-soalan yang kita boleh masukkan. Okay, just kita boleh pilih kat sini je lah dan kita nak tambah lagi kita tambah dekat sini Okay dan yang ini yang saya rasa semua orang tahu cuma yang saya nak highlightkan untuk uh, form ni adalah yang paling penting dia adalah setting dekat sini dekat sini ah ni yang ini kita kena hati kena -hati, kena hati-hati sebab apa kalau kita klik ni nanti sebab student kita kadang-kadang bukan daripada email dia email UTM nanti dia tak akan tak boleh accept unpick dia Okay. Antik dia baru you save. Itu saja kot. Yang lain tak ada masalah. Itu je. Yang lain ni isi-isi macam biasa je. Okay. Isi soalan. Dan satu lagi. Uh, kalau nak jadikan dia quiz. Satu lagi set dia sebagai quiz lah. Okay. Ini tak ada apa-apa. Save. Okay. Berkaitan dengan Google Form pun. Kalau ada masalah pun boleh tanya dekat bawah. So saya rasa saya tak nak pergi lama dekat sini. Semua orang ramai yang dah tahu. Okay. Uh, jadi ini adalah perkongsian kita yang mungkin terakhir untuk application. So kita akan uh, berkongsi tentang flipgrid.com. Jadi flipgrid ni adalah satu aplikasi uh, yang dah famous juga dan ramai yang juga pencara yang dah guna. Okay, saya terangkan dulu untuk apa flipgrid ni. Sekiranya kita nak buat assessment yang melibatkan student perlu menghantar video biasanya untuk presentation ke kan. Jadi bukan tak boleh kita suruh student rakam lepas tu dekat dalam letak dekat dalam YouTube dan sebagainya bukan tak boleh tetapi kalau kita menggunakan flipgrid ni lebih teratur kenapa lebih teratur sebab dia ada satu sistem yang akan kumpulkan semua video-video yang dihantar oleh student kita jadi dia nampak lebih teratur Okay jadi uh, dan kalau kita tengok dekat sini ni ada Microsoft kat sini Microsoft dah beli flipgrid ni so bila Microsoft beli flipgrid ni dia adalah free Masuk free tu tak ada bayaran bulanan atau pentahunan dan juga yang paling menarik unlimited video. Student boleh masuk video tak kisah berapa kali pun dia tak ada masalah. Itu kelebihannya lah selepas Microsoft beli. So kita boleh access sama ada gunakan phone. You all, you all boleh install dekat phone ataupun pergi dekat web flipgrid.com. Seterusnya apa yang perlu kita buat? So kita akan sign up. Siapa yang belum sign up? Siapa yang dah dah ada dah mendaftar you boleh klik educator login ni juga so educate educator login ni kita biasanya masukkan gunakan uh, login sama ada gunakan Microsoft ataupun gunakan uh, Google punya login so saya klik Google kat sini Okay, dekat sini tak semestinya kita masuk UITM punya ataupun kita masuk yang biasa punya. Dua-dua ni tetap percuma. Okey, ini adalah contoh okey halaman ha, depan setelah kita masuk ke grid. Okey, apa itu grid? Grid ni sebenarnya dia adalah kategori-kategori. Sebagai contoh kita ada group yang pertama. Okey, kita kita lah katalah kita ada group yang pertama, dekat group yang pertama ni mungkin akan ada sub-sub assignment lagi. So kita boleh create by group. Ini adalah kategori-kategori dia. Sebagai contoh kita klik add new grid. Okey, dekat sini katalah kita masuk Okey. Saya masuk contoh. Dekat sini kita ada tiga pilihan dan setiap satu ni ada beza dia. Yang pertamanya kita ada school email. Kalau kita masuk yang ini, okey, kita masuk school email ni, apa yang berlaku? Saya klik next dulu. Hanya email yang tertentu saja yang boleh masuk. Sebagai contoh ni dia masukkan Gmail kan. So Gmail saja boleh masuk. Katalah saya letak dekat sini UiTM. Okay, maka email UITM saja yang boleh masuk. Kita letak uh, restriction jugalah untuk yang ini. So, ini Gmail tadi. Itu kalau kita nak guna yang ini. Kalau kita gunakan yang bawah ni, student ID ni, ni leceh sikit. Kenapa saya kata leceh? Sebab apa bila you pilih ni nanti menyebabkan you kena isi seorang-seorang. Katalah ada 30 student, so 30 student saja yang yang boleh guna. Selain daripada tu tak boleh guna. Yang paling senang adalah antara ketiga ni, ni yang paling bawah ni, public. Public bermaksud tak kisahlah student tu guna email apa, Gmail ke, Microsoft ke, apa ke, semua, semua boleh. Ha, tu tiga pilihan ni, you all kena tahu, beza dia. Next, yang ini adalah flip code. Ini adalah kod unik yang kita akan bagi pada student. So, kita boleh letak apa-apa nama sahaja yang unik. Kalau redundant nanti dia akan beritahu. So, katalah ni, saya letakkan ni kod ni. So, kita klik pada next. Dekat sini kita boleh set sama ada nak ada password ataupun tidak. So, So, kalau kita nak masukkan password, kita kena ikut ni lah dia punya syarat-syarat ni. Kena ada uppercase, lowercase, number dan juga symbols. So, dalam case ni saya tak letak password. Tak letak password maksudnya sesiapa dia boleh, boleh masuk. So, klik pada next. Okay, ini adalah kod yang kita akan share pada student dan kita boleh juga embedkan benda ni. Okay, dan juga kita share dekat Google Classroom dan sebagainya. Okay, kalau kita copy ni, maksudnya kita copy URL ni lah. Kita boleh paste dekat dalam WhatsApp nanti ataupun Telegram dan sebagainya. So, kita klik go to your grid. Okay, ini adalah grid yang kita ada ataupun kategori yang kita ada. By default, dia ada satu kat sini yang sebagai pengenalan dia dah letak dekat sini. So, kita tengok apa yang ada dekat dalam kita punya kategori ataupun grid kita. Yang pertamanya, kita ada flip code. Flipcode code ni kalau kita bagi yang atas ni student kita akan boleh access tak kisah katalah dekat sini ada 5 topik dia boleh access kepada 5 topik tu Okay selepas so, tu kita ada action action kat sini untuk duplicate eh untuk add copilot untuk edit dan seterusnya dan ataupun yang sedikit last ni adalah untuk kita edit edit grid Okay so, kita teruskan katalah kita dah buat group tu katalah selepas tu kita ada satu assignment so kita klik, klik add new topic Dekat sini kat kita buat assignment one. Kita boleh tentukan masa dan kita boleh setkan masa berapa lama kita nak supaya student kita ni uh, upload video. Sama ada untuk 10 minit sebab apa ni kadang-kadang untuk English kan. Dia ada set macam tu kan dalam masa berapa minit, berapa perkataan sebagai contoh kan. So dia bagi option ni. So maksimum dia adalah 10 minit. Ni adalah maksimum untuk video kita adalah 10 minit. So kat sini kita boleh bagi any instruction Okey. Selepas tu ini adalah tambahan. Ini adalah tambahan sekiranya mungkin kita nak buat uh, nak bagi arahan. Arahan ni tak cukup. Kita nak rakam diri kita sendiri bagi arahan. So kita boleh masukkan yang inilah. Okey, record video ni ataupun kita nak bagi arahan yang melalui video di tempat lain. So boleh juga kita gunakan dan dia adalah pilihan saja. Kalau yang dia pertengahan ni dah mencukupi, tak perlu penerangan, apa yang boleh kita buat terus create topik. Okey. Ini adalah kita punya kod All set Ok, perasan tak dekat sini So, kita dah ke topik Assignment 1 Kalau kita tengok dekat sini Tadi kan kita create grid kan Perasan tak sekarang ada assignment 1 Yang macam ni tak guna ni kita boleh buang je Ok, action dekat sini kita boleh uh, Delete topik Okay, saya delete. So, sekarang kita ada assignment 1. Okey, Dekat assignment 1 ni. okey, Kalau kita klik dekat assignment 1 ni. Okay. Yang ini student belum belum hantar lagi. Nanti kita cuba tengok ke student punya environment. So, kalau student hantar nanti dia akan klik ni. Kita tengok dulu yang dekat depan tadi. So, dekat sini. baru satu topik. Okey, Kita boleh add new topik lagi kita masuk assignment tu so, lepas tu kat sini kita bagi instruction lepas tu you boleh pilih lah ni fokus ni sama ada nak rakam video ke ataupun add emoji ke ni tak ada apa-apa lepas tu dekat more option ni kita boleh masukkan beberapa lah attachment ok kalau kita ada attachment dan sebagainya Okey, kalau kita tak ada setting yang ini, okey ada banyak kat sini yang kita boleh setting kat sini. Okey, kalau tak nak by default kita boleh terus ke topik. Okey, kalau dia perasan kat sini nampak tak? Dekat sini ada kod. Nah, ni kalau kita bagi Okey, tak all set. Sementu ni, dekat sini perasan tak ada flip code. Tadi dekat depan pun ada flip code kan? So kalau kita bagi yang ini, dia akan terus kepada assignment 2. Tapi kalau kita bagi yang atas ni, yang atas ni, flip code yang ini dia akan pergi kepada yang uh, grid grid utama, grid group ni. Maksudnya student tu boleh access untuk assignment satu dan juga assignment dua guna kod yang sama. Ha, tapi kalau macam saya klik yang ni tadi, yang ni share, dia buat contoh yang ini dia hanya akan pergi pada assignment tu saja. Okey, dia terus masuk ke assignment tu. Jadi macam student pun tak confused lah sebab dia terus pergi ke situ. Alright. Okay. Bila kita dah create topik, mula-mula kita create grid, kita create topik, macam mana student nak hantar, ya, macam saya kata tadi, share yang ini, ataupun share yang bawah, yang very specific. Sebagai contoh, katalah saya hantar dekat sini, klik assignment 1. Okay. Record respond ni. Okay, saya boleh record. Rekam dan rakam. Okay, kita juga boleh dekat sini ada banyak tools yang kita boleh buat dekat sini kalau kita nak buat. So, dah habis conteng-conteng ke, kita boleh stop. Lepas tu, kita klik pada next. Okay, tekan next. Yang ini just untuk kita punya macam thumbnail. Okay, kita boleh senyum kat situ. Lepas tu, next. Okay, ini kita boleh letak contohlah. Okay, title. Okay, link sekiranya ada. Mungkin kita buat daripada tempat lain, YouTube dan sebagainya. So, saya submit video. Okay, complete. Kalau nampak, ni ada seorang yang hantar. Eh, itu saya diri sini saya sendirilah. Okay. Okay. Nanti kita akan tengok uh, view student Alright Begitu juga dengan ni assignment 1 Okay, begitu juga dengan assignment seterusnya Sebagai contoh Katalah pergi dekat assignment 2 Okay, assignment 2 ni tak ada uh, Assignment 2 ni tak ada lagi So, kita record, respond Ini kalau maksudnya views kita nak record Ataupun ni untuk student kita eh. Okay, katalah, katalah kita nak upload Upload, you kena pergi dekat sini Pergi dekat sini, add video clip Nah, yang ini add video clip ni maksudnya kita ambil file-file uh, kita yang dah ada dekat dalam ni sebagai contoh. Hmm. Okay, sebagai contoh. Okay, lepas tu kita klik next. Lepas tu ni untuk thumbnail, just selfie. Klik next lagi. submit. Okay, complete. Okay, dah complete. So, siaplah ni. Untuk setiap uh, grid ni, kita boleh setkan dia aktif ni bermaksud aktif ni uh, student akan boleh hantar lagi. Tetapi kita boleh set frozen. Frozen ni dia dah frost lah. Maksudnya dia dah Student tak boleh buat apa-apa dah Ataupun kita hide dia Ni yeah, sebagai hidden So student takkan jumpa lah Okay, kalau kita nak lock dia Kalau kita frozen ni Student masih lagi boleh buka eh Student masih boleh tengok Cuma dia tak boleh hantar saja. Share Tahu kan? Share kalau kita nak bagi uh, Assignment ni pada student Untuk setiap topik tu Action ni dekat sini kita boleh tengok Okay, nak record respond lagi Ataupun ada banyak lagi lah Nak contoh nak move kan Katalah student tersalah hantar Kita suruh hantar dekat assignment 1 Yang student tu hantar dekat assignment 2 So kita boleh move kan dia Yang eh, kita boleh move kan dia Alih-alih kan dia tu Semua benda tu dekat Mana ha, Saya klik balik Ni contoh Ni Contoh kat sini kan So saya boleh move kan dia Tu move respond So boleh pilih Tempat mana-mana Tempat yang lain So yang ini yang boleh buat kita je lah sebagai admin Okay, kita boleh pilih kat mana nak letakkan. Okay, berbalik kepada kita punya grid tadi tu. Sebagai contoh ni kelas saya yang dah ada sebelum ni. Okay, kalau kita tengok dekat sini. So, dekat sini. Nah tu contoh. Okay, contoh-contoh student saya yang dah ada lah. So, sebagai contoh katalah kita buka satu. Okay. Dekat sini uh, Kita boleh Reply video feedback Maksudnya kalau kita feedback ni Maksudnya kita komen Sudut so kita tu gunakan video juga So step yang samalah kita rakam Next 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 Sama juga Okay sampai habis Step dia sama So kita akan reply student tu Menggunakan video juga So dalam masa yang sama Kita juga boleh gunakan text punya komen Bergantung uh, Kepada Kita punya ni lah selesa kita nak guna yang mana. Jadi dekat sini kalau kita tengok ada grading. Dekat grading ni, okey kita boleh masuk terus dekat sini markah dekat sini ataupun kita nak masuk markah dekat tempat lain. Tetap pulang sama ada kita nak grade dekat sini ataupun tidak. Okey dalam kes ni katalah saya masuk dekat sini. So, so saya terus uh, email feedback. Okey. Contoh, kalau dia perlukan dekat sini lah. Kadang-kadang ada orang yang terlalu buat dekat sini. Ada orang yang buat mangi. mungkin ada rubrik dia sendiri kan. So, dia tak gunakan rubrik dekat sini. So, dekat sini pun kita ada rubrik. Kalau dia tengok dekat sini. So, kita boleh masukkan lah beberapa topik-topik ha, lain sebagai Okay, kalau rubrik, maksudnya katalah kat sini kita boleh tambah kriteria lain lah. Dia punya presentation dan sebagainya. Kalau kita nak buat dekat sini lah. So kita letak detail dia berapa minimum score, berapa maximum score kita create. So kita akan ada Kriteria uh, baru lah. Okay. Sebab contoh update. Jadi kalau katalah kita buka yang ini. So ada dekat sini dia punya, tadi kita letak satu di topik kan, so kita boleh gunakan uh, yang berbezalah kalau edit rubrik ok, saya ambil basic saya pilih basic, saya update <coughs> so saya pilih sekali lagi dia akan ambil yang tadilah, yang basic ok, basic kita ada idea dengan performance, ok alright, lepas tu kita just hantar, bagi markah Alright. So, itu sahaja yang rasa saya rasa ada dekat sini. Okay, selain daripada tu tak ada apa-apa lah. Nanti kita akan tengok daripada student punya view macam mana. Okay. Uh, ini adalah contoh application bila student kita install nanti tu. Okay, kalau kita tengok dekat sini. Okay. Ini adalah group-group yang kita ada. So, kalau kita student kita tadi tu nanti dia ada uh, apa tu? Code. Dia just masukkan dekat situ. Sebagai contoh. Okay. Ini katalah student tu masukkan uh, code kod yang atas, yang dekat migrate. So, bila dia dekat migrate, perasan tak dekat situ. Okay. Dia boleh hantar sub-sub juga. Kalau dekat dalam tu ada dua, so dia boleh hantar dua. Dia akan displaykan dekat sini. Nampak tu macam contoh sekarang ni adalah freeze. Dah, dah frozen tu. So, dia dah tak boleh hantar. You click pun dia. Topic is frozen. So, dah tak boleh hantar. Ni contoh yang uh, dah frozen lah. Kita tengok yang boleh hantar. Okey, ini adalah contoh yang topik yang masih lagi boleh dihantar dia akan ada plus kat situ so kita klik plus kat situ so sama jugalah so kita boleh rakam juga sama macam tadi so kita boleh rakam ok dah boleh rakam kita stop ok lepas tu kita klik next lepas tu kita klik next lagi yang ni dia suruh senyum kita senyum ok dah siap tu kita okay, tekan next. Okey, ni kita boleh masuk title dan sebagainya. Klik submit. Return to grid. So, dalam kes ni, ha, tu dah hantar dekat situ. Ini sebab masih lagi topik tu masih open. Macam tu ada tanda plus lagi tu. Okay. Uh, tadi itu adalah migrate So dekat dalam my activity kita akan tengoklah summary berapa yang kita ada okey dan kita tengok siapa yang ah uh, dah upload kita punya uh, apa ni siapa yang dah upload video dekat dalam kita punya uh, grid so dekat sini dia akan tulislah semua okey saya rasa itu saja perkongsian untuk hybrid okey memudahkan uh, presentation dijalankan secara online dan juga direkod. Kalau kita gunakan sebelum ni mungkin dia record juga Tapi yang ni lebih nampak lebih teratur lah Dia punya videonya, cara dia susun dan sebagainya Dan yang penting dia adalah free So mungkin kita dapat manfaat daripada uh, flip grip ni Okay, dan kalau kita tengok dekat atas tu sebenarnya ada banyak lagi eh, shot ni untuk kita uh, rakam video kita eh, Kalau kita mungkin nak apa introduce diri kita dekat shot ni ada Okay, dan juga ada lain juga yang lain tu yang mungkin tak tahulah fitur tambah lah tapi yang saya terangkan ni ada benda yang sangat penting lah yang selain, selain daripada tu kita ada banyak juga sebenarnya yang lain kita ada apa tu flip grid AR augmented reality tapi benda tu macam kita tak gunakan sangat so ini je lah yang pada saya yang kita akan kata akan gunakan yang lain tu mungkin you all boleh explore lebih lanjut nanti Okay Okay uh, jadi ini adalah slot kita yang terakhir Okay uh, sebanyak 6 slot yang telah kita kongsikan dan uh, mungkin ada tool tools yang lain dekat luar sana yang mungkin lebih bagus daripada apa yang kongsikan Okay, jadi uh, mungkin you all boleh share dengan kita supaya kita boleh share dekat dalam Facebook dan setiap uh, pencara mungkin berbeza keperluan dan bergantung juga untuk uh, menjadikan uh, pengajaran kita menarik bergantung kepada kreativiti pensyarah tersebut jadinya you all mungkin boleh pilih Okay. Dapat idea sesuatu dan tambah dengan idea yang sedia ada Mungkin sesi pengajaran tu lebih menarik Nak menggunakan cara yang bagaimana Ok, kepada semua Diharap sesi perkongsian ini berguna Dan mungkin boleh share page ni Kepada kawan-kawan yang lain supaya ramai yang mendapat manfaat dan kalau ada soalan boleh komen dekat bahagian bawah tu kita cuba jawab yang mana kita mampu. Semoga okay kita berjumpa mungkin di lain masa. Pastikan you all alert dengan page uh, kita mungkin untuk akan datang kita akan bagi ataupun kita akan share ilmu-ilmu uh, yang lain. Sekian, terima kasih daripada saya dan juga team e-learning. Kat bawah tu ada team saya dekat situ yang sama-sama membantu untuk uh, menjadikan uh, kita punya slot diman berjaya sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh you were the shadow to my life. did you feel us? star you fade away afraid our aim is out of sight